Seorang pegawai polis wanita ditahan bagi membantu siasatan berhubung kejadian mencemooh dan menghina anggota polis pangkat bawahan di Taman Sri Gombak Batu Caves, Selangor, Khamis lalu. Ketua Polis Selangor, Datuk Husin Omar Han berkata suspek ditahan awal pagi tadi. Semalam, suspek yang juga penjawat awam itu telah memberikan keterangan di bahagian siasatan jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Gombak. Kes disiasat mengikut Seksyen 186 Kanun Kesiksaan dan Seksyen 14 Akta Kesalahan Kecil. Jumaat lalu, tular video memaparkan seorang wanita didakwa mengeluarkan kata-kata berbentuk hinaan kepada anggota polis dalam kejadian dipercayai berlaku di Gombak. Video berdurasi 25 saat itu memaparkan individu berkenaan dipercayai seorang pegawai polis meninggikan suara dengan mengatakan anggota polis berkenaan tidak layak untuk menegurnya. Satu lagi video kemudian tular membabitkan pegawai polis wanita itu di kawasan parkir pusat beli belah di Brickfields. Berdasarkan laporan polis, kejadian berlaku ketika pengadu bersama ibu dan neneknya yang berada di dalam kereta dimarahi suspek yang ingin masuk ke parkir kosong.